Segmen Negaraku kali ini memaparkan pembangunan dan perubahan lanskap bahagian timur Negeri Sembilan dengan pembangunan pangkalan udara Sendayan bersama-sama Hana Adlin Nasution Ahmad. Pangkalan udara Sendayan atau PU Sendayan terletak kira-kira 75 km dari Kuala Lumpur atau 15 km dari Seremban. Apabila siap sepenuhnya hujung tahun ini, PU Sendayan menjadi kawasan penempatan semula markas dan pasukan yang berkhidmat di PU Kuala Lumpur di Sungai Besi dan beberapa lagi perkhidmatan di UDM. PU Sendayan yang telah 80% siap bakal menjadi markas pemerintahan pendidikan latihan udara terbesar di UDM dengan keluasan tanahnya 3 kali ganda lebih besar dari pangkalan Sungai Besi. Pangkalan udara termoden ini akan menampung 600 pegawai dan anggota lain-lain pangkat bersama-sama 1,300 ahli keluarga dengan kompleks kediaman membabitkan 639 unit rumah yang lebih kondusif. Dengan siapnya PU Sendayan ini akan memberi impak yang lebih positif kepada anggota-anggota saya seperti pusat-pusat latihan yang ada di merata tempat dalam UDM ini akan disatukan di bawah satu bumbung. Penempatan semula pangkalan udara Kuala Lumpur ke pangkalan udara Sendayan di Negeri Sembilan dengan keluasan 303.5 hektar ini sudah tentunya akan menyumbang kepada pembangunan sosioekonomi di Negeri Sembilan. Penduduk Sendayan termasuk penduduk Kampung Jimah menerima projek ini dengan hati terbuka kerana ia bakal merubah kampung kecil ini kepada kawasan hartanah bernilai tinggi. Jika dulu harga tanah di sini hanya RM9 satu kaki persegi, kini ia sudah mencecah RM32 satu kaki persegi. Syukurlah maju. Meriahlah orang ramai-ramai sini. Kampung ni nanti jadi bosalah maju. Daripada segi pembangunan, daripada segi ekonomi, agaknya kalau ada apa-apa pekerjaan yang mudah-mudah boleh dapat, mungkin penduduk-penduduk kat sini bolehlah senanglah, tak payah nak pergi jauh-jauh lagi lah. PU Sendayan adalah satu daripada 8 pangkalan udara yang dibangunkan 1MDB bagi penempatan semula aset daripada pangkalan udara Kuala Lumpur di Sungai Besi. Lokasi lain adalah di PU Kuantan, PU Gong Kedak, PU Butterworth, Kem Kajang bagi aset 31 Regimen Artileri Diraja Tentera Darat dan PDRM Subang serta Ipoh bagi aset unit udara PDRM. Laporan Hana Adlin Nasarjun Ahmad dan Juru Kamera Abdul Rahman untuk RTM.